pada kes tersebut jelas menyatakan bahawa Apandi Ali tak pernah berjumpa pun dengan kononnya penderma Arab 20.6 bilion ringgit tersebut. Malah sebenarnya pada masa itu Apandi Ali telah menipu bukan sahaja kepada rakyat tetapi berkata beliau pernah berjumpa dengan penderma tersebut. Beliau ada recording, ada gambar ke penderma tersebut. Tapi hakim jelas menyatakan bahawa itu semua rekaan semata-matanya dan sebenarnya ini adalah satu kesalahan bahawa dalam kanun kesesahan untuk fabricate bukti ataupun membuka bukti. Ada the exact word yang hakim guna is a fantastical. Dia fantasy saja, tak pernah berlaku. Malah selepas itu Apandi Ali telah sudi menerima tawaran daripada Jolo untuk menjadi ejen untuk mencuba menyelesaikan masalah dakwaan-dakwaan yang ada pada Jolo dengan pihak kerajaan Malaysia. Dikatakan bahawa pihak Jolo sanggup membayar 1.5 bilion untuk menyelesaikan semua isu yang tertimbul disebabkan kes-kes lain itu. Apandi sendiri telah confirm bahawa dia akan menjadi orang perantaraan dalam isu tersebut dan ini jelas mengkhianati kebaikan, jelas mengkhianati the importance of kita punya negara.